botak ni, pakcik botak ni. Dekat taksi aku suruh, aku suruh orang je sini. Jaga sini tu. Weh batu. Weh si ramai, si ramai. Kini kini ramai ramai ramai. Tolong dulu, kita tolong dulu. Aku tahu, aku tahu. Serius lah, siapa ada here? Kau buat revenge. No, kau block je, block je, block je. Nanti kau dapat revenge. Tengah, tengah, tengah. Alright, let's go. Belakang kau nak satu. Ah, aku dah agak. Tolong kau. Not dead yet though. Let's go revenge. I'm coming back for you. Mamat ni tadi serang kat kiri. You little fool. Eh, kau nak hidup. No, Shinobi, belakang. Tolong kau, tolong kau. Belakang, belakang, belakang. Alright, bye. Okay. Jangan lupa buat finish lah, nanti jangan kau tambah balik. Oh, BBB. No. Oh, what's that? Aku nampak Anand tu collect tapi tak jatuh. No, kenapa jadi? Wow, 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 tiga orang. Okay, alright, okay. Mana dia? Hilang dia aku. Oh. Oi, laju gila. Come on, boy. You wanna fight me or what? What the fuck? Let's go. Kecek. Oh, kita 10 kill, bro. Yeah. Kena kena epic dah. Nak kena lah. Enemy rally. Oh, B kat berhenti. Oh, sorry. Korang gaduh apa tu? Gaduh fight. Club, club fight gitu. Enemy team. Semua orang kat sini. Yeah. Oh, yoi. Oi, kau bunuh aku. Kau bunuh aku. Kau bunuh aku. Leave aku, please. Oh, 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 coming boys. Ui, ramai tiga orang. Let's go, baby. Oh, my. Siapa yang cepat duri kat belakang? Oi, sinilah. Tolak deh, tolak. Dia dia nak main hudu tu. Dia ni gini hudu tu. Jumpa molotov tu. That was a very lock. That was a very... Kau dengar bunyi Anand ni. Aku ambil isi aku. Lambat controller tu. Agak cincang sikit. Mari, mari, mari guys. Oh, siapa dapat revenge ni? Oh, aku dapat revenge. Gila, gila. Oh, gila. Jangan guna aku ni. Jangan kau guna aku ni. Okay, dek, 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 dek. Oh, bapak aku. Pening aku. Tinggal tinggal ni, cancel cancel. Thank you. Dia dek. Tinggal seko ni. Apa dah, kau orang lawan pacik tu tak dapat dekat sini. Pacik ni dapat ni. Elak, bisa. Ber, kau ambil kat sini. Semakin. Oh, low. Let's go, baby.